Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini video seterusnya masa dan waktu tempoh mengikut unit masa. Okey, macam biasa kena like, kena share, kena subscribe. Power. Okey. Tempoh mengikut unit masa ni kita ada tiga benda penting kena tahu. Masa mula, tempoh dan masa tamat. Masa mula ialah masa tamat tolak tempoh. Tempoh ni masa tamat tolak masa mula, dan masa tamat masa mula tambah tempoh. Okey, kita tengok macam mana contoh dia. Oh, ada sedikit tu eh. Masa mula ni sebenarnya masa bermulanya sesuatu aktiviti atau peristiwa. Tempoh ni pula masa sesuatu aktiviti atau peristiwa berlangsung. Dan masa tamat, masa aktiviti atau peristiwa itu berhenti lah waktu dia tamat. Maaf ya, ada gangguan bunyi mesin rumput. Okay, contoh. Kira tempoh yang berikut. Kira tempoh penyelesaian dia diberi masa mula pukul 10 pagi. Masa tamat dia pukul 9.30 malam. Yang dicari tempoh. Okey, ingat tempoh masa tamat tolak masa mula. Okey, kita selesaikan. Jadinya 9.30 malam tolak 10 pagi. Kalau tengokkan ikut logik ni, 9.30 nak tolak 10. Tak boleh kan? Macam mana? Nak pinjangan siapa? Jadinya kita tukar benda ni kepada sistem 24 jam. Macam mana nak tukar? Tengok video sebelum ni. Okey. 9.30 malam tu dia akan jadi 21.30. 10 pagi tu dia jadi 1.00. Okey. Kena buat betul lazim. Betul lazim kalau kita nak mengira masa ni, saya cadangkan kena guna kotak ni lah. Kotak mas, kotak jam dan kotak minit. Sebab senang. Okey, kita tolak 30 tolak 0, 30. 21 tolak 10 jadi 11. Okey, kita nak menulis jawapan dia. Kita bukan tulis macam biasa sebab ini tempoh. Kita tulis 11 jam 30 minit. Okey, kira tempoh maknanya 11 jam 30 minit itu tempoh. Contoh seterusnya. Contoh 2. Kelas tambahan Aina bermula pada pukul 2.30 petang. Kelas tersebut berlangsung selama 2 jam. Pukul berapakah kelas itu tamat? Okey, penyelesaian dia yang diberi masa mula. Masa mula 2.30. Kelas Aina bermula. Kelas tersebut berlangsung selama 2 jam. Itu ialah tempoh. Yang dicari masa tamat. Ingat, masa tamat, masa mula tambah tempoh. Selesaikan 2.30 tambah 2 jam. Okey, tambah ni tak ada masalah. Kita tak perlu tukar jadi sistem 24 jam. Tapi kalau dia minta, kena tukarlah. Okey, jam 2.30 dia berlangsung tambah 2 jam. Jadi 4 jam 4.30 minit PM. Ini dalam sistem 12 jam. Atau dia nak, kalau dia nak dalam sistem 24 jam, kita tukarlah. Jadi 16 jam 16.30. Alright. Contoh 3. Ali telah bermain bola sepak selama 2 jam sebelum main pada pukul 6 petang. Pada pukul berapakah Ali mula bermain? Okey. Yang diberi masa tamat pukul 6. Tempoh 2 jam 10 minit. Yang dicari masa mula. Okey, masa mula, masa tamat, tolak masa tempoh, tolak tempoh. Selesaikan. 6. Pukul 6 petang, tolak tempoh 2 jam 10 minit. Okey, tengok eh. Ni saya nak adjust sikit. Kosong, nak tolak 10 tak boleh. Jadinya, kita pinjam dengan jam. Pinjam 1. 6 tu tinggal 5. 1 yang kita pinjam tu sama dengan 60 minit. 1 jam sama dengan 60 minit. Tahu kan?
Jadinya kita tolak 50, 5 tolak 2, 3. Jadinya Ali telah bermain bola sepak pada pukul 3.50 petang. Gila ke apa Ali ni? Kena berlatih kot. Jam 15.30 kalau kita tukarlah sistem 4 jam. Okey. Sekian. Thank you.